Komunikasi bermasalah, apa penyelesaiannya? Minggu ini riuh rendah beberapa pemimpin Pakatan Harapan berkata bahawa kerajaan menghadapi masalah komunikasi. Mereka seolah-olah baru bangun dari tidur yang panjang. Setelah kalah pilihan raya kecil Parlimen Tanjung Piai dengan teruk apabila pengundi kaum Cina berbondong-bondong meninggalkan Pakatan Harapan dan mengundi MCA. Naib Presiden Pakatan Harapan, Datuk Salahuddin Ayub dilaporkan berkata kegagalan memanfaatkan penggunaan media sosial menyebabkan rakyat termasuk pengundi di Tanjung Piai tidak dapat melihat kejayaan Pakatan Harapan mentadbir kerajaan dalam tempoh setahun enam bulan. Salahuddin Ayub ialah Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani yang dilihat amat rajin turun padang. Tetapi kita tidak tahu siapa yang beliau temui sehingga kementeriannya turut dilanda masalah komunikasi. Kenyataan yang sama turut dikeluarkan oleh pengerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, LKIM Muhammad Faiz Fazil, yang berkata komunikasi kerajaan perlu diubah secara drastik dan komprehensif supaya segala polisi dan tindakan kerajaan sampai ke akar umbi. Saluran media rasmi kerajaan seharusnya dimanfaatkan untuk menjawab segala dakwaan pembangkang yang sering membangkitkan sentimen negatif di kalangan rakyat, tegasnya di Petit Malaysia Deadline. Sementara itu, laporan juga memetik penasihat umum amanah Datuk Sri Ustaz Ahmad Awang sebagai berkata di kalangan 300 duta rahmah yang dilantik awal tahun ini, ada yang menghentam kerajaan. Menurut beliau, pergerakan gagasan rahmatan lil alamin terbantut kerana faktor kebebasan penceramah PAS yang menguasai masjid-masjid. Inilah kelemahan kita. Masjid dikawal oleh PAS dan kita tak pantau. Itu yang wujud tanggapan serong katanya. Dalam bahasa mudah, Pakatan Harapan menghadapi masalah komunikasi yang teruk dalam menjelaskan dasar serta tindakan kerajaan yang kini menjadi tanggungjawabnya. Akhirnya, Tun Dr. Madiri juga mengaku kerajaan Pakatan Harapan kurang kemahiran dalam komunikasi untuk menyebar luaskan mesej mengenai usaha dan dasar yang baik. Perkenaan dengan uh, tuduhan bahawa sekarang ni patah hati pada harapan ini sudah tidak disetujui oleh rakyat. Kalau hari ini kita ada pilihan raya, kita akan kalah. Jadi kita nak tahu sebab apa. Jadi kita bincang uh, panjang dan lebar berkenaan dengan di mana kesalahan kita. Dan kita dapati bahawa kesalahan itu tidak ada. Tapi komunikasi kita Kerajaan ini tidak pandai berkomunikasi dan memberitahu apa yang telah dilakukan. Namun, percayalah, kerajaan sudah melakukan lebih banyak perkara berbanding mana-mana kerajaan lakukan dalam tempoh masa yang singkat. Satu setengah tahun, kata Tun Dr. Mahathir di petik beberapa media. Anehnya, pemimpin DAP sunyi sepi mengenai masalah komunikasi yang dihadapi Pakatan Harapan. Adakah mereka sedang memasukkan kepala ke dalam pasir? Kerana Menteri Komunikasi dan Multimedia (KKMM) yang menguasai media perdana adalah Timbalan Pengerusi DAP, Kobit Singgio. Serangan jelas, KKMM dan agensi di bawahnya gagal dalam memainkan peranan sebagai komunikator utama yang cakna, cekap dan berkesan dalam memberi penerangan mengenai inisiatif kerajaan dan isu-isu semasa kepada rakyat. Komunikator utama yang diharapkan ternyata tidak mampu mengelakkan masyarakat awam daripada terpengaruh dengan berita tidak benar dan mainan persepsi. Selain itu, terdapat juga tuntutan agar Tun Dr. Mahathir segera menyerahkan jawatannya kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim. Dengan penyerahan itu, secara tidak langsung rombakan kabinet akan berlaku dan para menteri yang tidak cekap dalam berkomunikasi boleh digugurkan atau dipindahkan ke kementerian yang tidak memerlukan kemahiran berkomunikasi. Tidakkah kalian tertanya-tanya kenapa masalah komunikasi tidak timbul sebelum berjaya menawan Putri Jaya dahulu? Sekadar menjentik ingatan para menteri ketika itu Cyber Trooper tidak berbayar Pakatan Harapan bertungkus lumus untuk menaikkan kalian kerana tidak sanggup lagi diperintah di bawah rejim kleptokrasi. Tetapi selepas menang, mereka dilihat diabaikan. Justru terimalah natijahnya apabila Cyber Trooper ini menjadi beku. Bagaimanapun jika wujud kesediaan untuk berubah dan memperbetulkan jentera komunikasi sehingga ke akar umbi harapan masih bersinar melangkau pilihan raya umum ke-15 insya-Allah. Eh. Hai. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.